Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita bertemu kembali. Kita akan buka kursi gaming chair, kursi gaming bajet. Kita buka dulu. Tengok kisah ni. Ni dia ada step-step dia, 5 step. Ada 8, ada sejenis skru dia. Tengok, InsyaAllah. Kita cuba buka. Material dia okey lah. Harga bajet dalam 190